Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada Datuk yang dipertua <tuh> kerana memberi ruang kepada saya untuk turut serta dalam perbahasan Belanjawan 2026. Saya berdiri pada hari ini bukan untuk menambah angka baru tetapi untuk menambah makna makna terhadap perjuangan bangsa, agama, keadilan sosial dan masa depan negara. Tuan di Pertua Bajet 2026 dibentangkan dengan semangat tinggi di bawah slogan ekonomi madani memperkasa rakyat. Namun di bawah retorik ini, rakyat masih mengeluh tentang harga barang, kekangan hidup dan masa depan yang kabur. Kerajaan menyebut pelaburan diluluskan sebanyak 384 bilion. Data Maida jumlah modal pelaburan Januari hingga Disember 2024. Pertumbuhan KDNK sekitar 4.5% dan matlamat menjadikan Malaysia ekonomi top 30 dunia menjelang 2030. Tetapi di luar Dewan, saya melihat satu jurang yang semakin melebar antara rakyat dengan janji dan antara idealisme dengan realiti. Tuan di Pertua, dalam ucapan ini saya ingin membangkitkan satu persoalan besar. Adakah ekonomi kita benar-benar memperkasakan rakyat atau sekadar memperkasa segelintir golongan elit yang sudah selesa di puncak? Laporan Household Income Survey, DOSM, jelas menunjukkan jurang sosioekonomi masih besar. Median isi rumah Bumi Putra RM5,793. Bangsa Cina RM8,167. India 6,627 ringgit. Purata pendapatan menunjukkan pola serupa. Bumi Putra 7,599 ringgit berbanding dengan bangsa Cina 10,656 ringgit dan India 8,950 ringgit. Menurut Department of Statistics Malaysia melalui HIS 2022. Median pendapatan isi rumah bulanan Malaysia secara keseluruhan ialah RM6,338. Manakala purata ialah RM8,479. Nisbah pendapatan antara kaum Cina dengan Bumi Putra dilaporkan sebanyak 1 nisbah 0.71%. Menggambarkan jurang struktur yang kekal dan tidak berubah sejak beberapa, sejak beberapa dekad yang lalu. Kajian oleh World Bank turut menyebut bahawa hanya sekitar 20% daripada ketidaksamaan pendapatan negara dapat dijelaskan oleh perbezaan antara etnik dan negeri. Manakala sebanyak 80% berpunca daripada perbezaan dalam kumpulan masyarakat itu sendiri. Kajian akademik juga menunjukkan bahawa walaupun Bumi Putera mendapat pulangan pendidikan tertinggi berbanding etnik lain mereka bermula dari titik permulaan yang jauh lebih rendah. Ini bermakna mereka perlu berlari laju hanya untuk sampai ke garis yang sama dengan etni-etni yang lain. Begitu juga dalam sektor hartanah. Tuan dia berdua, pemilikan rumah di kalangan Bumi Putera menurun di kawasan bandar strategik Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. Sementara nilai tanah Melayu di bawah Rizab semakin menyusut akibat pelepasan tanpa penggantian yang setara. So yang dipertua, ini bukan soal kaum. Ini adalah data dan statistik yang perlu kita bicarakan. Yang merupakan angka-angka rasmi yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Tetapi ini soal keadilan struktur yang perlu kita teliti dan kerajaan perlu mengambil maklum tentang perkara ini. Jurang ini jika tidak ditangani secara berani akan menjadi api kecil yang membakar keyakinan rakyat terhadap konsep keseimbangan nasional yang menjadi asas negara. Ada yang menimbulkan kontroversi apabila saya menulis bahawa kita harus belajar daripada sejarah Palestin. Mereka yang mengkritik ini membaca dengan emosi bukan dengan ilmu. Saya ingin tegaskan di dewan ini Perbandingan itu bukan tentang perang, peraturan dewan, bukan tentang agama, bukan tentang kebencian. Sudah tetapi tentang pengajaran kehilangan kuasa dan tanah apabila Sudah bangsa sendiri menjadi leka. Saya terpaksa kena angkat balik uh, apa namun isu ini untuk uh, peringatan kepada kita semua bahawa perjuangan rakyat Palestin dan sejarah Palestin mengajar dunia bahawa kehilangan bermula bukan dengan peluru, tetapi dengan penjualan tanah, penguasaan ekonomi golongan Yahudi Zionis dan kehilangan perpaduan dalaman di kalangan pribumi bangsa Arab yang mendiami Palestin itu sendiri, akhirnya bangsa asal menjadi pelarian di tanah sendiri pada hari ini, Putrajaya. Hari ini di bandar-bandar kita melihat tanah-tanah strategik semakin beralih tangan. Malah perniagaan utama dikuasai oleh kopra asing. Malah perniagaan utama makin dimonopoli oleh mereka. Anak muda Melayu pula makin jauh dari sektor strategik kerana diterhimpit oleh sistem yang tidak lagi memberi ruang keadilan yang seimbang. Maka apabila saya menyuruh agar bangsa saya tidak mengulangi kesilapan sejarah ini, saya bukan menanam kebencian, tetapi saya menanam untuk mereka bangkit dengan kesedaran, Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Di Bajet 2026 banyak bercakap tentang pelaburan Jepang, inovasi. Jala. Saya nak tanya, adakah uh, ucapan uh, Pekalan Jepang tadi, berdasarkan perkara 153 dalam perlembagaan yang dibolehkan bercakap mempertahankan hak bumi putera, hak anak bangsa dalam perkara 153 perlembagaan Malaysia sila minta pandangan saya sangat bersetuju dengan pendang, saya tak tahu macam mana dia boleh tahu isi kandungan teks saya sebab itu saya akan sebut selepas daripada ini tuan dipertua bajet 2006 banyak bercakap tentang pelaburan, inovasi dan teknologi tetapi senyap dalam menyentuh isu penguasaan ekonomi Bumi Putra. Program besar seperti NIMP, New Industrial Master Plan 2030, NETR, National Energy Transition Roadmap dan Ekonomi Madani semuanya bercakap tentang transformasi industri tenaga hijau dan ekonomi digital. Namun dokumen semakan pertengahan RMK12 sendiri mengakui bahawa antara cabaran utama ialah Disparity in Development and Income Limited Fiscal Space and Slow Structural Transition of the Economy. Ia menyenaraikan Big bold Measure untuk mempercepatkan transformasi industri digitalisasi dan tenaga hijau sebagai pendorong utama ekonomi masa depan. Namun persoalannya berapa peratus syarikat Vendo, Jurutera, Pelaburan Bumi Putra yang benar-benar terlibat dengan ekosistem ini. Tanpa penyertaan yang saksama, transformasi ini hanya akan menukar wajah ekonomi daripada kapitalis lama kepada kapitalis baru. Sementara majoriti rakyat kekal di tangga bawah menunggu serpihan manfaat. Dalam konteks dasar afirmatif, kerajaan perlu mewujudkan peruntukan set aside untuk bumi putera. Contohnya tender kerja di bawah 200 ribu dibuka khas kepada syarikat bumi putera. Dan kira-kira 30% daripada nilai kontrak pembinaan kerajaan diperuntukkan secara khusus kepada mereka. Langkah ini baik dan perlu diteruskan. Tetapi ia mesti diperluaskan tuan dipertua kepada bidang-bidang teknologi tinggi, automasi, tenaga hijau dan ekonomi digital. Bukan sekadar kerja-kerja fizikal tradisional biasa seperti kelazimannya. Tuan di-Pertua, kita mahu Malaysia maju, tetapi bukan dengan meninggalkan tulang belakang bangsa di belakang. Saya ingin mengingatkan Dewan ini bahawa asas negara ini bukan dibina atas persaingan, tetapi atas pertimbangan dan perimbangan. Itulah roh perlembagaan. Perkara tiga, pendang, dengar. Islam sebagai agama persekutuan, memberi panduan moral dan nilai kepada dasar negara. Perkara satu lima dua. Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan menyatukan rakyat tanpa memadam bahasa-bahasa lain etnik-etnik ada dalam negara kita. Perkara 153 kedudukan istimewa orang Melayu dan anak negeri Sabah dan juga Sarawak bukan keistimewaan kosong tuan dipertua tetapi jaminan untuk mencapai keadilan daripada sudut sosioekonomi Perkara 89 Tanah eh. Rizab Melayu Pengalaman Jepa Malaysia macam lah Saya nak tanya pengalaman Jepa Adakah mereka yang menentang perkara, perkara yang dibakitkan dalam perlembagaan Untuk hak orang Melayu Bumi Putera Dan juga Sabah dan Sarawak ini maka eh, Mereka inilah yang memulakan perkauman Ataupun resi Apa pendapat Pak apa, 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 apa ni pengalaman Saya kalau dengan pendang tak boleh tak setuju Kena setuju Jadi saya setuju dengan pandangan pendang Jangan cuba mempertikaikan perkara yang telah jelas yang ada dalam perlembagaan ini kerana kalau kita bercakap untuk mempertahankan perlembagaan ini kita sebenarnya mempertahankan apa yang dah ada yang mempertikaikan bila kita bercakap dengan tuduhan-tuduhan dengan fitnah-fitnah itulah sebenarnya yang mencetus api perkauman dan juga resis hari ini tanah rizab Melayu tuan dipertua harta warisan yang mesti dipertahan bukan digadai atas nama pembangunan. Hari ini ada pihak yang cuba menafsir semangat ini dengan tafsiran liberal yang longgar. Kononnya demi kesamarataan, tetapi kesamarataan tanpa keadilan adalah penindasan yang terselindung yang tersembunyi. Jika dua pelari tidak bermula di garisan yang sama, maka keadilan ialah memberi ruang kepada yang ketinggalan untuk mengejar. Keadilan dalam Islam Apabila Islam mendominasi kuasa Dalam sesebuah negara Keadilannya tidak terbatas kepada umat Islam semata-mata Tetapi meliputi warganya Tanpa mengira agama dan keturunan Ini kerana dasar pemerintahan Islam Dibina atas prinsip Al-adl wal-ihsan Keadilan dan kebaikan Inna Allah ya'muru bil-adli wal-ihsan Sesungguhnya Allah Menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat ihsan Keadilan inilah yang menjadi kerajaan Islam sepanjang sejarah mampu melindungi orang bukan Islam yang lebih terjamin daripada sistem sekuler yang diperjuangkan oleh pihak tertentu dan pemerintah nasionalis yang sempit dalam daulah Islamiah pertama di Madinah. Nabi SAW menggubal piagam Madinah yang mengiktiraf orang Yahudi sebagai ummatun ma'al muslimin satu umat bersama orang Islam Walaupun akhirnya Yahudi mengkhianati, maka umat Islam bangkit, akhirnya hilang lenyap Yahudi di bumi Madinah. Apabila Islam menjadi dasar kuasa, ia bukan menindas tetapi menyelamatkan manusia daripada penindasan pemerintahan yang zalim menurut hawa nafsu dan ketidakadilan serta pengkhianatan manusia itu sendiri. Sebagaimana penegasan seorang panglima Islam Rabi' bin Amir, Allahu Ta'ala liyukhrija man syaa'a min ibadati al-ibad ila ibadati rabbi ibad wa min juri al-adyan ila adli al-islam wa min dhiki ad-dunya ila dunya wal akhirah Allah telah mengutus kami umat Islam untuk mengeluarkan sesiapa yang dia kehendaki daripada perhambaan sama manusia kepada perhambaan kepada Tuhan sekalian alam dan daripada penindasan pelbagai agama kepada keadilan Islam serta daripada kesempitan dunia kepada keluasan dunia dan juga akhirat. Titik tolak sejarah ini juga mengajar kita bahawa pengkhianatan terhadap perjanjian tidak boleh dibiarkan berlalu. Hari ini kami tegaskan kontrak sosial adalah ikrar bersama yang mesti dihormati, jangan sesiapa cuba merabiknya. Sekali amanah dikhianati, kami akan bangkit menentang habis-habisan tuan dipertua. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-a'immatu min quraish. Pemimpin imam itu daripada keturunan Quraish Ulama memahami makna Quraisy dalam hadis ini bukan hanya terbatas pada bangsa dominan dan pribumi semata-mata. Tetapi lebih jauh daripada itu sebagai simbol kestabilan, tertib dan kesatuan kepimpinan dalam Islam yang memayungi semua umat yang bernaung di bawah negara tersebut. Al-Imam Nawawi rahimahullah menjelaskan bahawa hikmahnya ialah supaya umat manusia memiliki kepimpinan yang diterima, dihormati lalu terperihara keadilan dan kestabilan dalam pemerintahan. Justru apabila Islam menjadi teras kekuasaan, Kepimpinan itu bukan berasaskan etnik atau majoriti semata-mata Tetapi berdasarkan kepada amanah dan syura Di mana kuasa digunakan untuk memelihara maruah seluruh rakyat Termasuk bukan Islam Sebagaimana pada khalifah terdahulu Menjaga keamanan ahlu zimmah dengan penuh keinsafan Dalam sejarah pemerintahan Islam Tiada satu pun zaman keemasan Yang menyaksikan umat bukan Islam dibunuh diusir atau ditindas semata-mata kerana berbeza agama ataupun bangsa di bawah pemerintahan khalifah Umar Al-Khattab orang Yahudi dan Kristian di Baitul Maqdis diberi jaminan keselamatan harta dan rumah ibadat mereka dalam perjanjian yang disebut sebagai Al-Ahdul Umari di Andalusia masyarakat Yahudi berkembang menjadi ilmuwan dan saudagar terkemuka di bawah pemerintahan Islam bahkan dikenang sebagai the golden time of Judaism di bawah kerajaan Islam Sepanyol. Semua ini menggambarkan bahawa apabila Islam mendominasi kuasa, keselamatan dan kebebasan bukan Islam terpelihara di bawah keadilan syariah Islam. Manakala apabila kuasa berpindah ke tangan sekuler yang anti-Islam, sejarah membuktikan umat Islam sering menjadi mangsa penghapusan. Seperti berlaku di Andalusia selepas kejatuhan Granada, di Balkan selepas Perang Serbia dan di Myanmar dalam dekad mutakhir ini begitu jugalah yang berlaku di bumi Palestin pada ketika ini maka benarlah kata ulama apabila Islam memerintah yang bukan Islam akan selamat di bawah pemerintahan Islam tetapi apabila umat Islam menjadi minoriti di perintah umat Islam belum tentu akan menjadi selamat tuan dipertua saya cadangkan lima langkah strategik yang boleh memperbaiki ketidakseimbangan ini yang pertama laporan juran etnik tahunan dosum supaya data pendapatan pekerjaan dan pemilikan aset dapat dipantau secara terus oleh parlimen. Yang kedua sasaran wajib penyertaan vendor Bumi Putra dalam setiap projek nasional seperti NIMP, NETR dan tenaga boleh baharu sekurang-kurangnya 30%. Tiga, pemulihan tanah rizab Melayu. Setiap pelepasan mesti diganti secara telus dengan nilai dan keluasan yang setara. Yang keempat, pendidikan dan kemahiran strategik fokus kepada TVET, automasi teknologi dan kejuruteraan untuk anak muda bumi putera dengan KPI gaji permulaan bukan sekadar jumlah pelatih. Penyusunan semula subsidi dan bantuan tunai supaya lebih bersasar kepada kawasan miskin luar bandar bukan hanya kepada pengguna bandar dan korporat. Yang tuan yang dipertua yang akhirnya saya nak sebutkan. Iaitu. Saya ingin menyuara kerasa terkilan dan kekesalan. Yang mendalam terhadap keputusan kerajaan menjemput Presiden Amerika Syarikat Donald J. Trump. Untuk menghadiri sidang kemuncak ASEAN di Kuala Lumpur. Kita tidak menolak diplomasi antarabangsa. Malaysia sebagai pengurusi ASEAN memang perlu memainkan peranan secara terbuka dan strategik. Namun keterbukaan tidak boleh dijadikan alasan untuk menggadaikan prinsip kita tidak boleh berpura-pura neutral apabila rakyat Gaza Palestin sedang diperkosa. 25 second lagi saya tutup mic. Rakyat berhak atau rakyat berhak tahu apakah mileage politik yang ingin dicapai melalui lawatan ini sedangkan rakyat tahu bahawa kehadiran Trump adalah satu bentuk pengkhianatan moral terhadap suara kemanusiaan yang ingin dibawa oleh kerajaan. Jadi saya ingin menyeru kepada dewan yang mulia ini, mari kita bersama dengan 7 juta rakyat di seluruh Amerika sendiri yang mengadakan demonstrasi membantah kepimpinan Trump itu sendiri yang ke arah menjadikan cara pemerintahnya cara ditatur. Tuan Dipertua, Pertua, saya ingin mengingatkan kepada kerajaan agar berhati-hati dalam usaha mencari pengiktirafan antarabangsa. Jangan sampai kehilangan kepercayaan rakyat sendiri. Sudah saat lagi saya tutup mic. Diplomasi bukan hanya tentang siapa yang kita jemput tetapi nilai apa yang kita bawa. Jika nilai itu goyah, maka seluruh pendirian Malaysia akan dipersoalkan. Terima kasih Tuan Dipertua yang bijaksana.